Play ball! Ball. Strike out. Strike. Ball. Strike. Ball. Hey! Ball. Oh. Strike. Right. Oh.
Ball. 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 Out!
Strike! Strike! Out! Strike! Out! Boy. Out! Strike! Strike! Strike out! Strike! Strike out! Strike! Stay! Strike! Strike out!
Seiyi! Ball. Boy. Hey. Ball. Ball. Boy. All right. Strike out. All right.
Ball. Four.